first night in Labuan, and kita akan explore bagang di luar sana di laut tu. So bagang tu satu tempat yang di mana kita dapat ikan bilis. Malam ni dah berjaya. Kita dah siapkan pangkin ni. Kita dah angkat pukat. Work for today is done. It's time for me to go back to town. One last look. Bye.